akan memasukkan permohonan mereka sebelum bulan Oktober. Sebagaimana semua sedia maklum, semenjak tahun 1994, pihak Puspakom Sdn Bhd telah pun diberikan kuasa untuk menjalankan fungsi pegawai pengangkutan jalan melibatkan skop pemeriksaan kenderaan motor di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987. Pemberian kuasa ini telah diterjemahkan melalui suatu dokumen pemberian lesen yang menggariskan syarat-syarat kawal sedia dan skop penyediaan perkhidmatan terbabit. Antara skop pemeriksaan terlibat termasuklah pemeriksaan awalan, pemeriksaan berkala melibatkan kenderaan perdagangan dan pemeriksaan tukar milik yang mana diwajibkan di bawah Akta 333. Sekali dengan pemberian kuasa tersebut, satu perjanjian konsesi telah dimeterai di antara pihak kerajaan dan Puspakom yang antara lain memberikan hak eksklusif kepada Puspakom untuk menjadi entiti tunggal melaksanakan fungsi terbabit di seluruh negara. Tempoh pemberian kuasa dan perjanjian konsesi terlibat masing-masingnya akan tamat pada 27 iaitu besok dan 31 Ogos 2024 yang akan datang. Maksudnya konsesi antara kerajaan dengan Puspakom akan tamat pada 31 Ogos tahun ini iaitu pada hari Sabtu akan datang. Seperti mana yang telah diumumkan sebelum ini, kerajaan pada 17 Mac 2023 telah bersetuju untuk tidak lagi mengekalkan hak eksklusif kepada Puspakom dan akan membenarkan pihak-pihak berkelayakan dan kompeten lain untuk memohon melaksanakan fungsi pemeriksaan kenderaan motor tertakluk kepada pematuhan syarat-syarat yang ditetapkan oleh Kementerian Pengangkutan dan JPJ. Oleh yang demikian, perjanjian konsesi dengan pihak Puspakom tidak akan diteruskan. Namun bagi melaksanakan dasar ini, Puspakom akan menjadi syarikat pertama yang diberi kuasa di bawah mekanisme baru yang membenarkan mana-mana syarikat berkelayakan untuk menjalankan fungsi pegawai pengangkutan jalan dalam skop pemeriksaan kenderaan motor yang diwajibkan di bawah akta. Dengan pemberian kuasa ini, di bawah Seksyen 126-1 Akta 333, pihak Puspakom dan mana-mana syarikat berkelayakan yang bakal diluluskan boleh menyediakan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan motor yang ditetapkan di bawah akta di pusat-pusat pemeriksaan dan melalui perkhidmatan pemeriksaan bergerak di seluruh negara kepada pelanggan dan orang ramai. Setakat ini, sambutan dari industri untuk menyediakan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan motor yang ditetapkan di bawah Akta 333 adalah sangat positif. Kementerian Pengangkutan akan menilai semua permohonan dan mengumumkan pemain-pemain baru yang berjaya dalam masa terdekat. Pihak JPJ akan terus mengawal sedia dan memantau penyediaan perkhidmatan serta pengoperasian pemeriksaan kenderaan motor supaya teratur mematuhi standard serta peraturan yang telah ditetapkan dan supaya perkhidmatan yang berkualiti disediakan kepada pelanggan. Pada masa yang sama, kerajaan juga menjemput dan menggalakkan mana-mana pihak yang berkelayakan dan kompeten untuk memohon pemberian kuasa bagi melaksanakan dan menyediakan perkhidmatan yang sama di negara kita. Garis panduan permohonan pemberian kuasa atau lesen bagi tujuan tersebut masih boleh diperolehi dari laman web MOT atau JPJ. Tarikh tutup bagi mengemukakan permohonan adalah pada 31 Oktober 2024. Jadi ini yang telah kita umumkan sebelum ini dan hari ini kita laksanakan. Yang pertamanya, memberikan lesen kepada Puspakom untuk meneruskan operasi mereka sebagai pemeriksaan kenderaan motor di bawah kuasa JPJ. Mereka diberi kuasa untuk mewakili pihak kerajaan untuk membuat pemeriksaan ini. Dan seperti mana yang saya telah nyatakan, sebelum ini dia beroperasi secara eksklusif melalui konsesi. Sekarang ini tak ada lagi konsesi. Puspakom akan terus beroperasi tetapi mereka perlu bersaing dengan mana-mana pemain industri yang lain. Tetapi apa sahaja yang mereka laksanakan sebelum ini boleh diteruskan seperti biasa. Cuma yang lainnya ialah mungkin ada pemain baru yang mereka kena compete dari segi perkhidmatan. Yang saya yakin mereka juga mampu kerana dah ada lama pengalaman
dan mereka mempunyai network yang besar, ada 54 cawangan di seluruh negara, dan kita buka kepada yang lain untuk masuk dalam industri ini. Tetapi sebelum ini memang kita tak boleh lisingkan dulu sebab konsesi masih ada. Jadi apabila tamatnya konsesi ini 31 Ogos, maka kita boleh lisingkan yang lain, pemain-pemain industri. Jadi fasa pertama kita akan letakkan deadline ini pada 31 Oktober. Jadi semua syarikat-syarikat yang berminat, mereka mesti mengemukakan permohonan sebelum 31 Oktober dan kita akan nilai. Dan harapan saya ialah pada menjelang bulan Januari tahun depan, lesen kedua dan ketiga boleh dikeluarkan kepada syarikat-syarikat lain. Supaya dalam tempoh masa yang tak begitu lama, dalam pasaran ada lebih banyak persaingan. Ini yang kita harapkan. Dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak Puspakom kerana telah memberikan komitmen walaupun pasaran ini dibuka kepada persaingan. Mereka telah memberikan komitmen untuk meneruskan semua cawangan mereka. Sebab sebelum ini mereka memang beroperasi secara subsidi bersilang ataupun cross subsidi. Ada cawangan yang untung, ada cawangan yang rugi. Ada cawangan yang tak boleh menguntungkan sebab ada di kawasan-kawasan pedalaman, more kepada social service. Tetapi mereka beroperasi secara cross subsidi. Tetapi walaupun sekarang ini tak ada hak eksklusif, mereka, komitmen mereka ialah teruskan dengan semua cawangan supaya ia bukan hanya fokus kepada cawangan-cawangan yang menguntungkan saja. Jadi pada masa yang sama, cawangan-cawangan di luar bandar juga akan dikekalkan dan diteruskan perkhidmatan. Okey, ada soalan? Yang berminat banyak. Kita apabila kita buat taklimat, hampir 50 syarikat datang yang telah pun menyampaikan, telah pun mengemukakan permohonan secara rasmi. Setakat ini ada dua, ada dua syarikat yang telah pun mengemukakan permohonan, tetapi sebab dia belum akhir tempoh lagi, dia masih ada sampai masa sampai Oktober untuk membuat permohonan. Dan kita difahamkan ada beberapa syarikat telah pun menyatakan minat akan memasukkan permohonan mereka sebelum bulan Oktober. Jadi selepas permohonan ditutup, kita akan telah pun buat penilaian. Mana-mana syarikat yang masuk dulu, kita akan buat penilaian dulu. Jadi sesiapa yang lebih awal membuat permohonan, mereka akan dapat lesen lebih awal kalau memenuhi syarat. Dia tak perlu tunggu sampai 30 Oktober. Jadi kalau mereka masukkan permohonan sekarang, kita akan buat penilaian terlebih dahulu. Jadi mana syarikat yang telah lulus penilaian, kita akan bagi lesen. Seperti hari ini Puspakom, sebab dia dah syarikat yang beroperasi selama ini, so kita dah bagi lesen kepada mereka hari ini. Tetapi lesen ini akan diberikan kepada syarikat lain sekiranya mereka lengkap permohonan dan mematuhi penilaian kita. Syarat-syarat memang telah pun kita nyatakan sebelum ini dan memang ada syarat dia yang boleh dilihat melalui garis panduan dalam laman sesawan kita, termasuklah ada modal berbayar minimum, ada keupayaan dari segi tanah, mereka ada tanah yang sesuai, mereka ada keupayaan teknikal, kena ada pelaburan dalam mesin dan juga peralatan dan sebagainya. Jadi beberapa syarat memang dikenakan seperti mana kita kenakan kepada Puspakom. Sebab ini fair and square, semua syarikat operasi ini kena mematuhi syarat yang sama. So the election of issuer for the earlier application one, were they receive earlier or yeah, after can? October? No, no. Dia boleh, kalau katakan dia ada dua syarikat sudah masuk, kita akan buat penilaian terlebih dahulu. Katakan penilaian mereka lulus, saya boleh issue lesen bila-bila masa. Okay. Tak payah tunggu sampai Oktober. Tapi untuk fasa pertama ini, kita kata kita akan tutup bulan Oktober. Sebab so, kita nak tengok ada berapa syarikat dulu. Kalau ada keperluan, baru kita buka balik kemudian. Tapi kita tak nak ada satu tempoh di mana tak ada deadline. Sebab so, kita nak tahu berapa syarikat yang minat. Dan kita akan buat decision lah untuk lisenkan di mana dan keperluannya dekat mana.